Okay, jom kita rasa apa rasa dia ni kena makan dengan nasi ni. Oh my god, lembik pula tu. Serbuk kunyit, serbuk cili kashmiri, serbuk biji ketumbar, bawang putih dan halia, yogurt vegan, daun kari, garam, sedikit minyak. Campur dia sampai jadi paste. Lepas kita dah potong macam ni kan, kita ambil spices ni semua sikit demi sikit, sapu kat tengah-tengah dia. Tak payah banyak, just sapu sedikit. Sebab nanti dia panas, dia akan melt sendiri. Macam sandwich lah kita buatnya. Okay. Masukkan minyak dulu. Okay, kita tutup dia biar dia masaklah slow cook. Or you boleh letak api besar both side and then masuk oven. Okay, tambah sedikit air. Ni once air dia semua dah kering, mesti dia dah masak. Okey, sekarang kita punya terung ni dah rehat, dah cukup apa semua. Jom kita buka dan tengok keadaan dia. Masih panas eh. Betul. Panas-panas lagi walaupun dah rest. Ah, ni dia.